guys, welcome back to my channel. Thank you for watching this video. Aku Dr. Zali. Weekend ni memang tak ada plan nak pergi mana-mana. Diorang bercadang nak shoot terus pergi ke Genting Highland dan stay dekat Geo Resort Hotel. Sampai di Geo Hotel Resort Genting Highland eh. Dia tak jauh pun daripada sebenarnya. Daripada sebenarnya lebih kurang, daripada rumah aku lah, lebih kurang jam 40 minit lah, lebih kurang macam tu lah. So cuaca sekarang ni mendung, tak adalah panas sangat. Tapi dah mula rasa sejuk lah. Okay, so our room is level 5, 513. Okay, jom. So bathtub ni hanya ada pada premium room. Premium room ni satu kata je. So, bukan family room. Bukan family room, tapi kita punya room the biggest room lah. Ya, bathtub tu bathtub ni tak ada. Bathtub. So yang tiga swimming pool lah. Tak nak kawan bathtub. Okay, let's go. So 5, 1, 3. Okay, 5, 1, 3. Let's go to the pandai. Look at the room. Push. I did. I got papa today. Okay. Zafi, Zafi. Oh, this is big. Okay, ni lah bilik dia guys. Bilik dia memang besar ni. So Has ada, ada katil kat atas untuk budak-budak. And ni untuk mak pak dia. Wow, hujan pula tu. Sejuknya, sejuknya. Papa tak. So kita punya ni view Genting Highland tu, atas tu Genting Highland. Ada lagi. Bersih dia pun sejuk. Ooh, it's raining. Dia kata everyday raining here. Hey, ada coffee. This is the toilet. Yang premium room tu memang ada bathtub. But here ada bathtub bro. Okay, kita nak siap-siap. Siap. Kita nak pergi makan. Siap. Naik kereta. Makan. Nah. Petang ni sekarang dah pukul 5. Kita orang tak ada plan pun nak pergi mana swimming pool. Dia memang ada swimming pool. Tapi kita orang nak pergi mana tau. Kita nak naik cable car, naik dekat atas. Okay, itu salah satu reason lah kita duduk kat bawah ni. Geo Resort Hotel ni, Genting Highland, dia ada dekat bawah bukan dekat atas. Kita orang akan naik cable car dekat GPO, Genting Premium Outlet, dan shoot terus naik ke atas lah. Dan baru kita cik-cik makan dekat atas. Okay, let's go. Masih hujan lagi, sejuk. Angin kuat. Angin kuat pula tu. Hai guys, kita dah sampai dekat tempat parking GPO, Genting Premium Outlet. So kita nak ambil cable car dulu. Ambil cable car dan kita main-main dekat area atas lah. Sejuk, sejuk. Sejuk yang sejuk. Dekat Genting Premium Outlet, kita nak shoot pakai cable car ni. Alright. Skyway ni dia tutup pukul 12 malam. So basically kau boleh, kau jangan lupa turun lah pukul 12 malam. So kena beli tiket dulu eh. So kita group E. E, mami, mami salah. E. Jom.
terbalik eh? Okay. Eh, sampai kaki dia blok. Okay, so bagi Mama tiket. Mama hold the tiket. Okay, Mama yang akan pegang tiket lah guys. Awana Resort Cable Car. Tanya orang apa yang sayang diri sendiri. Takut ni dah lah kaya. Takut tinggi. Bapa takut tinggi. Memang bapa takut tinggi. Kan? Terus terang kalau kita dah gaya ni. Dia duduk diam-diam. Wih kampus wih tak nampak pun. Okay, so cuaca kat luar tu memang sejuk gila. Aku memang dah beku. Dia dalam peti ais. Memang mencari satu restoran. Restoran nama dia Burger and Lobster. Dekat tempat satu, kita cari Burger and Lobster dulu eh. Sebenarnya aku tak tahu apa first time sampai dan first time baru nak pergi makan. Dia punya menu pun punya stand dulu. Semua menu tu tak banyak sangat. Yang ada burger, lobster dengan dia punya chicken roll assembly. Zombie ghost. This is a ghost.